isu talkin kalau kita faham talkin ni berdasarkan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut Laki la ilaha illallah talkinkan ajarkan pada orang yang hampir meninggal dunia la ilaha illallah itu adalah perkara yang disunahkan adapun talkin pada pemahaman masyarakat kita ialah yang dibaca setelah selesai kebumi yang tadi tu sudah dah orang buat dah tapi yang baca lepas ke bumi tu apa kata sunnah? Jawapannya sunnah Cuma kita yang menyebut dia sebagai talqin tu dari segi, dari segi nama saja. Tapi perbuatan itu adalah sunnah juga ya? Dia lebih kurang tazkirah, peringatan Kerana isinya adalah isi yang pernah disebut oleh Nabi Alaihi Wasallam. Ketika Nabi di setengah kubur Nabi kata Wahai si Polan Aa, betul tak apa yang kau sebut selama ini, mati itu benar, seolah muka nakit itu benar. Maka itu ada yang Nabi sebut dalam hadis yang lain. Hadis yang lain pula Nabi pernah pergi, Wahai si pulang, berpegang tegurlah dengan kenyataan ini sesungguhnya. Apabila datang, dia tanya kepada kamu, siapa Tuhan kamu? Jawablah, Allah. Siapa Nabi kamu? Muhammad. Maka ini adalah satu benda yang Nabi pernah sebut. Maka ulama' kita merangkumkan ucapan-ucapan uh, ini, disusun, Maka jadilah satu bacaan yang kita sebut sebagai talqin Ia adalah sunnah Apakah orang mati tu dengar? Dengar, dia dengar Dan mudah-mudahan orang taklah bantu dia Untuk menjawab soalan-soalan di dalam kubur Tetapi ia juga sebagai satu ibrah pengajaran pada orang hidup juga Orang hidup pun boleh ambil pengajaran daripada apa yang didengar daripada talqin tadi Allah Alam Pernah satu ketika di media sosial viral ada video menunjukkan anak yang membaca talqin dalam perasaan yang penuh sebab hibur sehingga menarik simpati masyarakat dan netizen yang melihatnya dan mereka semua rasa macam berbangga anak yang mentalkinkan jenazah ibunya maka di sini perlu ke kita sebagai seorang anak yang baca talqin ataupun kita boleh serahkan pada orang lain imam dan sebagainya jawapannya ialah setiap pengurusan jenazah baik mandi kafan solat kebumi termasuk hal talqin yang afdalnya ialah anak. Begitu juga dalam bab solat jenazah tadi kita bincang dalam bab solat jenazah bila seorang anak yang menjadi imam dia mendoakan dengan penuh pengharapan keikhlasan dan betul-betul berharap doanya Allah kabulkan berbanding dengan orang lain Maknanya pengharapan tu lebih daripada seorang anak. Demikian juga dalam macam talqin. Tulusnya, ikhlasnya, harapnya, betul-betul berharap mudah-mudahan orang bantulah ibu dan ayahnya dalam kubur tadi. Maka anak tu akan baca dengan penuh uh, rasa yang pengharapan yang mendalam. Maka anaklah yang terbaik untuk membaca talqin, mendoakan, menjadi imam dalam selawat jenazah ibu dan ayah dia. Dalam bab talqin ni kadang-kadang orang kata macam mana nak baca, macam mana nak rujuk kan? Aa, sekiranya kita ni uh, di kubur, maka cuba tanya imam yang datang tu ataupun orang yang datang tu nak uruskan, ada tak panduan talqin saya nak baca? Maka baca jelah. lah Aa, boleh juga ada juga susunan-susunan lain. Saya sendiri pun ada buku, tulis satu buku, saya ada tulis talqin di dalamnya yang sangat padat isinya ringkas, senang untuk anak-anak sendiri yang membacanya. Allahu Akbar, kadang-kadang ada orang panggil saya Ustaz, ada tak PDF? Saya buat untuk PDF Talqin. Dia buka handphone, dia baca dua muka surat siap doa lagi. Dah bersedia. Yang penting, dia nak buat. Ha, jadi, benda tu pastikan dalam hati kita, memang kita rasa kita nak buat. Sampai kesannya aa, kepada orang lain dan juga kepada si mati mudah-mudahan. Talqin sekiranya tak buat, tak jadi masalah tapi sekiranya kita buat itu yang paling baik kerana ia adalah sunnah juga kalau kita tengok pada negara-negara belah Arab mereka tak buat pembacaan talqin dan sebagainya tapi kita buat ini kerana kita ulama-ulama kita yang menyusun bacaan-bacaan talqin ni berdasarkan sunnah-sunnah Nabi bila Nabi ke kubur maka jadikan kita sebagai panduan ya maka kita buat itu adalah sunnah bagi kita mudah-mudahan apa yang Nabi buat itu sampai juga pada kita amalan tu dan kiranya tak buat pun tak jadi masalah ia bukanlah satu benda yang wajib dan tak termasuk dalam perkara-perkara yang rukun saya Ustaz Rafi Zainal ataupun lebih dikenali sebagai Ustaz Undertaker dalam buku yang saya buat ini, yang saya susun ini lengkap daripada awal-awal nazak. Daripada orang nazak macam mana kita nak buat, nak bantu dia, nak bimbing dia. Sehinggalah urusan mandi ataupun aa, sebelum mandi tu urusan kita nak uruskan jenazah, nak buat apa, berhadapan dengan siapa, nak call siapa. Sehinggalah bacaan telkin. Dan ini bukan sahaja buku pengurusan jenazah yang biasa. Termasuk dalam pengurusan jenazah reput kritikal, mayat-mayat kes-kes yang contoh mayat yang HIV, AIDS, COVID semua ada dalam ni lengkap ya, insyaAllah boleh dapatkan panduan ini dan juga sekiranya ada yang berminat dari sudut untuk e-book kita juga ada menyediakan panduan buku ini dalam bentuk e-book dan termasuklah satu pengalaman saya siapa yang berminat nak tahu kisah-kisah yang pernah saya uruskan jenazah ha, ini bukan cerita mistik bukan cerita seram ini pengajaran kehidupan masyarakat kita ya. di, di e-book pun ada siapa yang berminat untuk dapatkan buku-buku ini boleh dapatkan di link yang disediakan oleh ML Studio